Okay, sekali lagi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada pelajar, pelajar-pelajar semua. Hari ini kita nak belajar tentang bahagi. Bahagi ni, saya tahu ada student yang dah power. Tengok-tengok sikit. Saya tahu ada student yang dah power. Ada yang student macam slow-slow sikit, tak apa. Petua untuk power tajuk ni adalah kena hafal sifir. Jadi cikgu cabar korang semua hafal sifir. Okay. Ni apa pula? Cikgu cabar korang semua hafal sifir. Sebab apa kena hafal sifir? Sebab kalau kita selalu mengira, menghafal, kita akan jadi lagi pandai. Tengok macam dia cowi, cowi. Selalu berlatih, dia power badminton. Macam Ronaldo, selalu berlatih, power main bola. So kalau nak power matematik, kena selalu berlatih lah, hafal sifir. Alright, so hari ni kita nak belajar tentang bahagi. Bahagi. Ini buat apa ni? Tengok ni cara cikgu buat. Okay. Okay. Bahagi. Macam mana tanya sini buah. Okay, bahagi. Bahagi mungkin korang, kalau bahagi, begitu maksudlah. Bahagi tu adalah proses pengumpulan sama rata. Contohlah, cikgu ada, nak tulis macam mana? Contoh mudah eh. Cikgu ada 4 batang pen. Cikgu ada 4 batang pen. Okay, cikgu nak bagi dengan adik cikgu. Cikgu seorang, adik cikgu seorang. So, 4 batang pen, bagi dengan 2 orang. Seorang dapat berapa batang? Dapat 2 batang pen. Betul tak? Okay. Jadi macam cikgu cakap, nak power tadi ni kena apa sifir. Okay, macam nak power nak apa sifir. Baru otak rasa. Okay. So, ini adalah cara contoh nak kira. Cara contoh nak kira. Okay. Siapa yang nak belajar, adik. Right. Okay, contoh soalannya 252. Cikgu soalan yang sama. 252 bagi dengan 21. Okay. Kenapa tu? Cikgu soalan sekat-sekat lah. Alamak. Tak clear ke? Sekat-sekat ke? Hello, hello, hello. Cuba suara 123, 123. Boleh dengar tak? Naik sikit. Tak clear? Alamak. Cikgu, muka surat berapa? Okay, tengok sini dulu, tengok sini dulu. Tengok sini dulu. Boleh Adi Faris? Okay tak? Okay, clear? Okay. Okay, tak apa. Okay, sekarang ni kita nak buat bahagi macam cikgu cakap tadi. Cikgu nanti tak dengar. Alamak. Okay. Okay, tak ni. Okay, cara nak bahagi. Kalau contoh sifir yang senang, 1 hingga 12 boleh lah. Kita nak congak-congak kan. Tapi kalau contoh nombor dia besar, nombor 21. 252 bagi 21. Ha, dia tulis macam ni. 252 bagi 21. Okay. Jadi cara ni kita boleh tukar dalam bentuk ni. Kita kena buat perumah dia. So 252 kena letak dekat dalam. Ni kat dalam. 252. Nak bagi dengan berapa? Bagi dengan 21. So 21 kena letak di kiri. Cikgu sekat-sekat lagi lah. Tak clear. Okay, seterusnya kita nak bahagi. Tapi mana? Mana ada orang hafal sifir 21? Tak tahu lah kalau orang hafal. Cikgu tak hafal sifir 21. Okay, so cara yang mudah, cara yang mudah, ada cara yang mudah. Cikgu tak clear. Tolong saya. Okay, cara yang mudah macam ni. 21 kan, bahagi dengan 21. Jadi kita tulis sifir 21. Kita nak buat sifir 21. Cara yang adalah dekat kanan ni, kan? Korang tulis 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, sampai 12. Kita sampai 12. Kalau sampai 10 je lah, sampai 10. Okay, lepas tu, tulis darab. Darab apa? Darab dengan 21. So, akan buat darab, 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 darab. Darab dengan 21, 21. Okay, sekarang 1 darab 21. 1 darab 21, 1 darab 21, 8 darab 21. 2 darab 21. Macam mana nak pergi daripada sini ke bawah? Okay, kita tambahlah 21. 21 tambah 21 dapat 42. Okey, 3 darab 21. Ah, 3 darab 1. Okay, kalau pusat nak kira, tambah dia 21. Tambah 21. Tambah 21. Jadilah 6, 6, 3. Jadilah 63. So, yang bawah pun sama. Tambah 21. Okey. Nanti buat cara ni. Jadi 8. 4. Dan seterusnya. Okey, dan seterusnya. Okey, sekarang kita tengok soalan. Kita tengok soalan dia. Dia nak 252 bagi 21 kan? 84. Oh, pandai ya. Pandai lah sebenarnya saya. Laju lah. Okay, sekarang kita nak bahagi. Jadi kita tengok nombor yang pertama. Nombor yang pertama apa? 2. 2 boleh bagi tak dengan 21? Boleh tak? Tak boleh?
Tak boleh. So kalau tak boleh, kita letak kosong kat atas. Kosong kat atas. Lepas tu, kita turunkan dua ni bawah. Ke bawah. Bakinya turun ke bawah. Ataupun kalau tak nak buat macam tu, boleh juga. Kalau tak boleh, yang pertama ni tak apalah. So 25. Tengok 25. 25, boleh bagi 21 tak? Boleh. Boleh, boleh. Tengok kat kanan. 25 lebih besar daripada 21 kat kanan, kat sini. Betul tak? Jadi, kita boleh gunakan sifir 1 ni. So, letak 1 kat sini, letak nombor dia. 21. Letak 21. Letak 21. Okay? Jadi, lepas daripada ni, kita kena tolak atas dan bawah. 22. Eh, sorry. 2 tolak dengan 2. Dan dapat 0. Ya Allah, kenapa tu tak? 0. 5 tolak dengan 1. Dan dapat 4. Okay. Sampai sini. Okay, eh. Okay, selepas ini apa kita nak buat? Kita kena turunkan nombor yang sebelah. 2 turun ke bawah. Okey. Okey. 2 dah turun ke bawah. Jadi tengok 42 ada tak dalam sifir ni? Ada, ada. Okey, jadi kita letak 42. Lepas tu tengok. Berapa darab 21 dapat 42? 2. So letak 2 kat atas. Okey, jadi lepas nak buat apa? Kita kena tolak atas, tolak bawah. 4 tolak 4, 0. 2 tolak 2, 0. So maksudnya apa? Maksudnya tak ada baki. So jawapan kita ialah 2 5 2 tolak, sorry, bagi 21 akan dapat yang ini 12. Macam ni je cara buat. Nanti kita latih. Okay, tak nak buat, tak buat, tak buat, tak buat. Dah tak buat ni. Ni pun nak ibu. Tak buat ni, dua ni. Dapat jawapan tulis, eh? Dapat jawapan tulis. Tengok-tengok betul tak kamu kira. Nombor 4, nombor 4. Nombor 4 pula. Semua nombor 1 ni. Nombor 4 berapa? Cepat. Kalau ada baki, tulis baki berapa. Soalan 2, 1, 2, 2, baki 6. Okay, guys. Ain Suraya jawab 5. Okay. Good, good, good. Good try. Kalau ada baki, tulis baki bawah sekali. Okay.
Alright, jom kita discuss soalan nombor satu. Ha, saya tengok banyak. Banyak betul lah. Bagus lah. Ha, aku dapat. Okay, cantik betul. Baik, jom kita buat sama-sama. Untuk soalan satu, kan? Satu. Apa lagi? Boleh dengar tak? Suara putus lah, teacher. Kejap eh. Hello, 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 hello. Hello. Okey, okey, okey. Boleh dengar tak? Boleh dengar cakap boleh? Dapat point lah. Ini skala rendah ke? Dapat point, Bob. Shit. Boleh dengar cakap boleh? Saya baru dah tengok 3 orang, 4 orang. Ayan Suraya, can you listen to my voice? Tak boleh dengar? Boleh, okey, Chun. Okey, boleh, boleh, boleh. Cantik. Yang Suraya, you okay? Sekarang dah. Alright. Good. Soalan berapa tadi eh? Soalan berapa eh? Okay, soalan ni. Soalan nombor satu. Okay, soalan nombor satu. Awak boleh buat macam saya cakap tadi. Tulis sifir 8. Tulis sifir 8. Siapa yang dah hafal sifir memang benefit dia lah. Kan? Tulis sifir 8. 1, 8, 2, 3, 4, 5. 6. Sampai 12 lah. Sampai 12. Ini kepada siapa yang tak hafal sifir. Jadi tolonglah hafal sifir supaya kita tak membazir masa kat sini. Alright. Boleh, boleh. Okay, Chun. So, tulislah sifir 8. Macam biasa, 8, 16, 24, 32, 40, 48. Okay, tulislah sampai 10 darat 8. Okay, sampai sini. Sampai sini, kita tengok. 5. Boleh bagi 8 tak? Tak boleh. Tak boleh, kita tulis kosong. Okay, bila tak boleh, awak nak turun ke bawah 5 boleh ataupun awak nak biar ke atas boleh. Saya pilih lah. Tak payahlah, biarlah ke atas. So 56 pula. Tengok dulu ni. 56. 56 boleh bagi 8 tak? 7 dan 8. Okay. Okay, ada dalam sifir 8. 7 darab dengan 8. So kita ambil 56 letak kat bawah. Kita ambil nombor 7 letak kat atas. Okey, seterusnya kena buat apa? Kita kena tolak yang atas dan yang bawah. Tolaklah atas yang bawah. 56 tolak 56 dapat 0 0. So dapat 0 lah. Tolak. Okey, pandai, bagus Aina. Okey, lepas tu nak buat apa? Lepas tu kita nak turunkan 0 ni. 0. 0 bagi 8 boleh tak? Tak boleh. Buat step yang sama ataupun korang tengok kosong tak boleh, terus turunkan pun boleh. Terus turunkan. Tak boleh. Okay. Kosong bagi 8 tak boleh lagi. Kosong bagi 8 tak boleh lagi. Terus letak ke atas. Settle. So jawapan akhir akan dapat 7, 0, 0, 0. Sama tak jawapan? Siapa cakap sama tadi? Uish, power-power lah korang. Hebat-hebat lah. Sama lah. Uish. Faham tak ini?
Saya rasa yang itu memang korang akan dapat. Oh, bagus-bagus. Ains Raya, bagus-bagus. Okay, nombor empat. Nombor empat ni ada ramai yang tak sama lagi. Jadi, cikgu nak ajar. Jadi, bagi sama. Bagi semua betul. Okay? So, pertama sekali kena tulis sifir 24. Kita tulis dalam macam bentuk tadi. Bentuk kandang tu. Bentuk kandang. Tulis. Sorry. Okay. Ah, nombor mana letak dalam? Yang mana luar? Saya tanya, mana luar? Yang mana luar? Kat sini. Nombor apa letak kat luar? Ha, cepat. Nanti dah tukar habis. Yang luar berapa? Bawa dua orang. Bawa dua orang. Yang lain tak tahu ke? Hmm? 24, 24. Okey, bagus. Okey, 24 letak kat luar. Jadi yang dalam adalah 2, 9, 3, 4, 2, 4. Okey, pandai, bagus. Ramai lah. Bagus lah korang. Straight A, insyaAllah. Okey, sekarang ni sifir 24. Bahagi 24. Mana ada kita hafal sifir 24? Kan? Kita hafal 1 hingga 12 je. Jadi kita tulislah sifir dia. Tulis. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Darab 24. Darab 24. 3 darab 24. 4 darab 24. 5 darab 24. Sama-sama. 6 darab 24. 7 darab 24. Ah, seterusnya lah sampai habis. Okey, sama dengan. Okey. 1 darab 24 berapa? 24. Apa-apa nombor darab dengan 1 dapat nombor tu balik. Ha. Okey. Seterusnya 2 darab 24. Ha, ni mesti pening sikit, pening sikit. Tak apa, kalau pening, kita ingat kita nak ke bawah ni kita tambah 24. Ha, so 24 tambah 24 akan dapat 48. Yang ke bawah tambah 24 akan dapat kenapa apa? Ha, 48 tambah 24. Akan dapat 72. Tambah 24. Ha, cepat kira. Cepat kira tolong cikgu. 4 darab 24 apa? Nombor 6, okey, faktor dah betul. 96, Helena. Lagi. Eh, slow je. Where are you guys? Ain Suraya, where are you? Siapa lagi? Siapa lagi tadi? Adi Faris, Uzaimi, okey, good. Good. 96. Okey, pandai. So, bawah pun sama juga. Sampailah ke... Ke 10 darab 24. Eh, banyak mana? Silap. Okey, sampai sini okey eh? Okey, dah tahu sifir dia. Okey, nanti buat sampai bawah. Buat sampai bawah. Okey, sekarang kita tengok. Kita nak bahagi apa? Dua. Tengok nombor yang pertama eh. Nombor pertama. Dua. Boleh bagi 24 tak? Boleh bagi tak? Tak boleh. Okey, tak boleh. So, kalau tak boleh, kita tengok nombor sebelah dia. 29. Boleh bagi 24 tak? Dia boleh tapi ada baki. Ha, tengok 29 lagi besar daripada nombor ni. Kan? So kita akan ambil nombor 24. Lepas tu kita tengok sifir dia. Berapa darab 24? 1. So, ambil 1 letak kat sini. Okey? Okey, seterusnya. Atas dengan bawah nak buat apa? Tulis buat apa? Atas dengan bawah nak buat apa? Nak bahagi ke, darab ke, tambah ke, tolak ke? Tolak. Okey, pandai. So, tolaklah atas dengan bawah. 2 tolak 2, kosong. 9 tolak dengan 4. Akan dapat 5. Okey, cantik. Ada baki 5 kan? Okey, sekarang tengok kanan pula. 3. Kita bawa turun 3 ke bawah. Okey. Tengok 5, 3. Sifir mana yang boleh... boleh sampai yang tiga ni? Sifir mana? Sifir mana pula? Berapa darab 24? Berapa darab 24?
48. Okey, berapa dah 24? 2. Okey, good. Okey, kita tengok sini. 53 lagi besar daripada 48. Lagi kecil daripada 72. Jadi kita ambil yang lebih besar. Okey, sorry. Kita akan ambil yang bawah dia. So, yang bawah dia adalah 48. So, ambil 48. Tengok CV dia. CV dia 2. Ambil 2. Lepas tu nak apa? Sama macam tadi, tolak 1 tolak 5 tolak 4 dapat 1. 3 tolak dengan 8. Oh, tak boleh, tak boleh, tak boleh. Kena start kiri dari kanan. Okey, start kiri dari kanan. 3 akan dapat baki 5. Step yang sama, turun ke bawah, saya nak tengok siapa yang betul kira tadi. Saya nak tengok siapa yang betul. Turun ke bawah dapat 4. Tengok sifir pula. Berapa boleh? 48. Tengok saya buat sampai habis eh. Nombor 2 kena tolak atas tolak bawah dapat 14 tolak 8. Tolak 8. Dapat 6. Okey. Turun bawah sebelah 62. Tengok sifir berapa boleh cover. Tengok 62 lebih besar daripada 48. So kita ambil 48 lagi. 48. 48 ni sifir berapa? Berapa dah 24? 2. Ambil baki lagi. 6 tolak 4 jadi 2. Sorry. Tolak dari kanan dulu kan, saya salah. Pinjam. 12 tolak dengan 8 akan dapat, 6, 2 tolak 8 akan dapat 14. Turun sebelah yang last sekali, 1, 4, 4 akan dapat, tak habis lagi. 1, 2, 0 tambah 2, 4. Ini 1, 4, 4 ada kat sini. Okey, cantik. Jadilah 1, 4, 4. Tolak ada baki tak? Tak ada. Tak ada, jadi kosong. Okey. 1, 4, 4 tadi tengok sifir dia. 6. 6. Okey. So inilah jawapannya. Sama betul dia cakap saya. Saya. Okey. Kosong eh. So jawapannya adalah 1 2 2 2 6. Saya. Ramai betul lah. Baik. Okey, sekarang kita nak buat try. Buat soalan lain pula. Penyelesaian masalah. Sekejap. Okey, penyelesaian masalah. Tengok soalan nombor 1. 86 orang murid menyertai satu rombongan pelancongan. Mereka membayar yuran yang sama dan jumlah yuran yang dikutip ialah 27,520. Berapakah yuran yang dibayar oleh murid? Okey. Yang bawah ni. Okey. Kita belajar pasal anu tu kan? Unknown. Apa yang kita tak tahu. Jadi kita nak tentukan anu ke tak payah? Okay, tak payah. Okay, macam ni. Soalan ni, dia cakap ada 86 orang murid menyertai satu rombongan. Mereka membayar yuran yang sama dan jumlah yuran dikutip ialah 27,520. So dia tanya berapa yang dibayar seorang murid. Jadi nak buat apa? Berapa bagi berapa? Saya ramai betul lah. Berapa bagi berapa? Mana tak reply? Nurin jawab macam tu. Okey lagi? Mana yang lain? Tak ada jawapan pun?
Ha, tak jawapan pun? Insira tahu kenapa? Tahu tak jawapan? Insira, saya. Fakrul tahu. Okay, good. Oh, ni ayah awak, sorry. Okay, caranya adalah, okay, fahamkan soalan dulu. Ada 86 orang murid. Mereka membayar yuran yang sama. Maksudnya setiap orang ni bayar sama je. Okay, dan jumlah yuran yang dikutip adalah 27,520. Maksudnya lepas dah bayar, ramai-ramai bayar, kita dapat kutip sebanyak 27,520. So sekarang ni dia tanya, berapa seorang, berapakah seorang murid ni bayar? Berapakah dibayar oleh seorang murid? Okay, oh pandai-pandai-pandai. Okay, jom. So caranya adalah kita kena bahagikan 27,520 bahagikan dengan 86. Okay, tadi cikgu beritahu kan kenapa 86 duduk luar. Okay, cuba try jawab sekarang. Dapat tak jawapan? Try jawab soalan ni sekarang. Ada yang jawab ke? Uish, laju lah. Sebab nombor tu kecil. Good answer. Good answer, Ayin Suraya. Jawapannya 320. Uish, laju ya. Okay, good answer daripada Suraya. Dia cakap, Ain Suraya, she said that because the number is smaller. But there are some time lah, the number is larger tau. But we have to understand, kita kena faham. Kita kena ambil jumlah bahagi dengan bilangan. Baru kita dapat berapa harga yang dibayar oleh seorang. Betul tak? Contoh kalau seorang bayar RM2, kalau contoh cikgu kutip duit daripada 5 orang student, cikgu dapat RM10. Ha, maksudnya seorang bayar berapa? Cuba try jawab. Seorang pelajar, ada 5 orang pelajar bayar kat cikgu sama banyak. Lepas tu cikgu dapat duit sebanyak RM10. Jadi berapakah yang dibayar oleh seorang budak tu? RM2. Okey, sebab itulah. Maksudnya jumlah bagi dengan bilangan murid. Okay, cuba try jawab. Siapa dapat 320 tu? 320 eh? Ini eh jawapannya. 86. Hafal sifir tak 86? Mana ada. So kita tulis sifir macam biasa. Satu, dua, tiga, empat. Ini boleh tahu eh, boleh faham eh macam nak tulis sifir ni. 86 tambah 86 dan tambah 86 akan dapat 172. Okay, so kita dah tulis sifir. Siapa nak tulis sampai darab 10 pun okey. Cikgu nak tulis sampai sini je. Sebab kita nak cepat. Okay, sekarang tengok 27520 bahagi dengan 86. 2 boleh bagi 86 tak? Tak boleh. 27 boleh bagi 86 tak? Tak boleh. 275 boleh bagi 86 tak? Boleh. Kan 275 lagi besar daripada 258. So kita akan ambil nombor yang kecil sikit daripada 275. So ambil yang ni, 258. Ambil 258. Tengok sifir berapa. Sifir berapa. Berapa darab 86? 3. Okay. Lepas tu, atas dengan bawah nak buat apa? Tolak. Okay, bagus. Tolak. So tolak lah.
2 talak 2, kosong. Nak tulis boleh, tak tulis pun tak apa. 7 talak 5 dapat 2. Oh, kita tolak dari kanan eh. Saya asyik lupa. Tolak 2, 5, 8. 17. 17. So, bakinya adalah 17. Ambil pula nombor kanan. 2 turun ke bawah. 1, 7, 2. Tengok sifir 86 tadi. Ada tak 172? Okay, ada 172. So, tulis 172. Tengok sifir berapa. Berapa darab 86? 2. So, jadi 32. Tolak atas dan bawah dapat apa? Kosong. Turun nombor kanan sekali. Kosong. Kosong bagi 86 dapat apa? Kosong. Ada baki tak? Tak ada. So jawapannya adalah 320. Siapa? Siapa jawab betul ni? Yes, is the answer. Wah, ramai yang betul. Wah, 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 hebat lah student cikgu. Ish. Korang ni memang confirm lah dapat A. Okay? Nanti cikgu cabar korang buat soalan ni. Ah, semua nanti. Nanti cikgu bagi homework lagi. Sekarang kita nak try buat soalan yang ada baki tau. Yang ada baki. Macam tadi tak ada baki. Kita try buat soalan yang ada baki pula. Kita try buat soalan yang ada baki. Tadi tak ada baki, semua tak ada baki. Kita try soalan yang ada baki. Buat ni, yang nombor 5 ni. Okay, mula-mula sekali macam biasa. Tulis sifir 36. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 36. Darab 36. Darab 36. Ini ada baki eh, lain eh. Satu darab 36, 36. Dua darab 36. Berapa? 72 eh. Siapa tu? Siapa yang cek? Nombor 5. Oh, dah ada jawab eh. Ada yang dah jawab. Dapat 108. Lagi 144, lagi 180, lagi 216. Okay, kalau bela tak tahu macam mana, ingat yang atas kena tambah dengan ni nombor dia tadi, 36. So 216 campur dengan 36 akan dapat 252. Takut korang lost lah sini. Okay, dan seterusnya sampai habis. Okay, cikgu nak cepat, cikgu tak boleh habis ni. Alright, so macam mana kita nak kira? Siapa yang di luar, siapa yang di dalam? Ah, cepat. Cepat, cikgu nak korang betul-betul hafal ni. Betul-betul faham. Yang di dalam, sorry. Yang di luar siapa? Di luar, di luar. Okay, good, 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 good. Pandai-pandai. Pandai. Siapa tu? Oh, pandai kan? So, 36 di luar. 334 015 di dalam. Ush. Susah nak tulis. Okey, jadi 3 bagi 36 boleh tak? Tak boleh, tak ada sifir dia pun. Tak cukup pun. So jangan ambil, jadi kosong. Tengok 33 boleh bagi 36 tak? Tak boleh. 1 darab 3 36, tak boleh lagi. Tulis kosong. Eh, 334 boleh bagi 36 tak? Ha, tak habis tulis lagi, tulis habis juga. 288. Cikgu punya tulisan susah sikit nak tulis kat sini. 324. 10 darab 36. Okey, 334. 334 lagi besar daripada 324. So kita ambil 324. 324. Okey. Kita ambil 324, tengok sifir dia berapa? 9. So, ambil 9. Okey, atas dengan bawah nak buat apa? Kena tolak. So atas tolak bawah. 3 tolak 3 tolak 2 dapat 1. 3 tolak 3 tak ada, kosong. Darab, tolak dari kanan eh, jangan lupa eh, saya pun tersilap. Okay. So dapat baki kosong, turun kosong kanan ni ke bawah.
Okay, tengok kat CV kita. CV kita dah buat tadi. 100 lagi besar daripada 72. Jadi tulis 72. Tengok CV 36. 2. Kita ambil 2. Lagi nak apa? Atas dengan bawah kena to? Tolak. So kosong, pinjam sebelah. Jadi 9 dapat 1. 10 tolak 2, 8. 9 tolak 2, 2. Okey, baki 28. Turunkan orang sebelah. Dapat 1. Tengok CV ni. CV kita buat tadi. 281 lagi besar daripada 252. So kita ambil 252. So CV dia 7. 7 letak atas. Lagi atas dengan bawah kena tolak. Tak boleh tolak, pinjam sebelah. Jadi 1. 11 tolak 2 dapat 9. 7 tolak 5 dapat 2. Kita turun lagi orang last sekali. Jadi 5. 295 ada tak dalam CV ni? 295 lagi besar daripada 288. 288. So atas dengan bawah kena tolak. Okay, sebelum tolak tu tengok 288 tu CV berapa? 4. Okay. So jawapan akhir akan dapat 5 tolak 8 boleh tak? Tak boleh, pinjam sebelah. Pinjam sebelah daripada 9 jadi 8. Yang ni dapat 1. 15 tolak dengan 8 akan dapat 7. Akan dapat 7. Check balik. Tolak 288. So bakinya tengok 7. Boleh bagi 36 tak? Plus sekali. Tak boleh. So kalau tak boleh, inilah bakinya. Ini adalah baki. So jawapan awak adalah ini 9, 2, 7, 8 berbaki 7. Nak tulis berbaki 7 dengan baki 7 pun tak apa, tak kisah. Boleh? Siapa tulis macam mana? Korang tulis macam mana? Baki 7. Baki 7. Siapa nak baki 6 tu? Check balik, check balik. 15 tolak 8. Dapat 7. Sikit je nak betul semua. Okay, korang tulis macam tu 9, 2, 7, 8, baki 7. Okay, good. Good, good. Tanya, tanya. Yang betul tanya. Yang salah tak apa. Kita belajar di kesilapan. Jadi inilah untuk bahagi. Untuk bahagi akan ada, kena guna cara ni. Lebih mudah. Okay, seterusnya adalah bahagi dengan bahagi dengan 10 atau 100 atau 1000. Maksudnya, tengok nombor dia ada kosong-kosong ni. Okay. Okay, cara nak bahaginya macam mana? Cara nak bahagi berapa? Cuba seorang jawab soalan nombor jawab nombor 3. Cuba try. Sebab ada yang nak belajar ni. Mikael. Mikael, jawapan last jangan macam tu eh. Jangan tulis tolak 7. Tulis 9, 2, 7, 8, baki 7. Nanti kita ingat tolak pula. Okay, Mikael? Cepat buat soalan 3. Ada student cakap dah belajar. Dah dapat jawapan, tulis dekat sini. Alright. Ini bagi soalan apa eh? Okay, tengok jawapan sikit. Tengok jawapan sikit. Oh, ada yang dapat point eh. Ui, dahsyat eh.
Okay, siapa yang dapat point tu, tahniah. Korang macam dah level tinggi. Okay, tapi setakat ni untuk year 5, untuk tajuk bahagi ni, kita akan tulis baki dia. Okay, yang dapat point tu memang cikgu respect lah sebab korang dah tahu. Okay, caranya macam ni. Apa-apa nombor yang bagi 100, 10, 100, 1000, 10,000. Okay, kita kena tengok berapa kosong yang dia ada. Ini ada 1, 2, 3, betul? Okay. Cara yang paling mudah, adalah korang ambil titik di belakang sekali ni. Okay, cara yang paling mudah, saya rasa yang buat puluhan tu dia buat cara ni kot. Cara yang paling mudah adalah korang kira 3, ada 3 kosong. So korang potong 1, 2, 3. Jadi jawapan akan dapat 9, 9, 4. Dan nombor yang kena potong tu adalah baki dia. Ha, nombor yang kena potong tu adalah baki dia. 1, 1, 8. 18 je. Baki 18. Macam ni je. Mudah je. Okay, boleh eh? Nanti cikgu nak korang buat latihan ni. Latihan ni banyak tau. Tapi, kalau buat semua mesti korang power. Boleh faham tak tadi, cara tadi? Tak faham, cakap tak faham. Siapa yang tak faham, cakap tak faham. Faham, cakap faham. Faham. Good. Ainsraya, you did very well kot. Saya bagi contoh satu lagi cara tadi. Contohnya soalan 2. Kita kira berapa kosong. 1, 2. Okay. Lepas tu, ada 2 kosong kan? So kita potong. 1, 2. Okay. Sekarang ni tulis nombor yang tak dipotong. 5, 1, 4, 5. Okay. Nombor yang kena potong tu adalah baki dia. Baki. Siapa kena potong? 2 dan 4 kan? Baki 2, 4. Macam ni je cara dia. Senang dia. Faham. Okay, good. Nanti cikgu bagi latihan eh. Okay, lagi apa lagi yang perlu tahu tajuk ni? Anu dalam pembahagian. So, kita tengok atas sekali. Kenderabah melibatkan anu. Okay. Sorry. Bahagi. Pendarabah pembahagian. Sekejap lah. Pembahagian melibatkan anu. Q bahagi 43. Okay. Pembahagian melibatkan anu. Anu ni maksudnya unknown. Apa yang kita tak tahu. Okay. Jadi contohnya macam mana? Gariskan, tengok contoh 5.3 muka surat 24. Siapa yang ada buku lah. Gariskan perkataan yang boleh diwakili dengan anu dalam setiap situasi di bawah. Okay, maksudnya kita cari mana satu anu. Okay, tengok ni. Suatu nombor apabila dibahagi dengan 12, jawapannya ialah 5042. Okay, apa anu dekat sini? Anu ni adalah sesuatu yang kita tak tahu. Apa yang kita tak tahu kat sini? Cikgu buku apa? Cikgu tak pasti lah. Kalau year 5, ini book C kot. Tak apa, tengok soalan ni. Apa jawapannya? Anu, apa yang kita tak tahu? Apa yang kita tak tahu tentang nombor satu ni? Satu nombor. Good try. Satu nombor. Okay, good. Okay. Anu ni maksudnya apa yang kita tak tahu tau. Anu. So baca ayat ni. Suatu nombor apabila dibahagi dengan 12, jawapannya 5042.
12 kita tahu, 5042 kita tahu, tapi dia cakap suatu nombor. Siapa tahu suatu nombor tu berapa? Ha, tak tahu kan? Ha, tak tahu, tak tahu. Jadi kalau tak tahu itulah anu. Tak tahu. Okay, good. Ha, cuba try nombor 2 cepat. Ha, cepat cepat saya cabar buat nombor 2. Siapa saya cabar? Ain Suraya, you did very well. Okay, ada jawab murid. Nombor 2 lah. Inilah. Nak datang murid ni. Okay, ada jawab bilangan stem kakaknya. Okay. Okay, okay, bagus. Lagi yang lain? Mana lagi yang lain ni? Tidur ke? Kelas kita sampai kelas 1-1 eh. Okay, tak boleh stand sikit. Lagi, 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 lagi. Baru berapa orang ni? Koyim Kristina, ada jawab ke? Bilangan stem kakaknya. Okay, pandai, pandai. Bagus, bagus. Pandai semua. Okay, dia cakap Syukur mempunyai 78,400 keping stem, iaitu 20 kali bilangan stem kepunyaan kakaknya. Jadi bilangan, dia cakap bilangan, bilangan stem kepunyaan kakaknya, yang ni kita tak tahu. Okay, yang ni kita tak tahu. Jadi inilah anunya. Okay, semua okay? Kalau okay, cakap okay. Oh, pandai lah semua. Oh, Wak Suraya, Nakib, Faris, Syira, oh, pandai. Okay, bagus. Bagus, bagus, bagus. Okay. Jadi untuk yang last kali. Ini bahagian last kali, E. E, bentukkan ayat matematik berdasarkan situasi di bawah dan seterusnya menyelesaikan masalah berikut. Maksudnya, kita kena cari anu dia apa. Lepas tu, kita nak selesaikan masalah dia. Okay. Untuk jawab soalan ni, baca soalan. Okay, baca soalan. 9,130 biji gula-gula dibahagi sama rata kepada sekumpulan murid-murid. Didapati bahawa setiap murid mendapat 11 biji gula-gula. Berapakah orang murid di dalam kumpulan itu? Ah, jadi saya nak awak cari anu dia apa. Cepat tulis kat komen. Tulis komen. Siapa pandai, mesti tahu. Siapa yang tak tahu, kita belajar. Okay? Berapakah? Okay. Good, right? Wuih, dah dapat jawapan lah. Siapa tu? Laju, wai. Anunya apa? Anunya apa? Berapakah murid dapat gula? Okay, good. Ain Suraya. Yang lain tak nak cuba? Cubalah, cikgu tak marah pun. Anunya apa? Anunya berapa, guys? Bilangan murid di dalam kumpulan. Okay, good, good, good. Okay, jom kita bincang. Siapa yang try tadi? Terima kasih. Orang memang hebat. Okay, baca ayat ni. Sama ada sekumpulan murid. Didapati bahawa setiap murid dapat. Berapakah soalannya? Berapakah orang murid di dalam kumpulan itu? So, berapakah berapakah orang murid ni kita boleh tulis bilangan murid. Apa lagi? Siapa tulis jawapan ni? Bilangan murid dalam kumpulan itu. Ha, ni semua jawapan betul-betul ni. Okay, yang penting kena cakap bilangan murid. Okay? So anu kita dah tahu bilangan murid. Jadi kita tulis anu ialah bilangan murid. Okay, anu ialah bilangan murid. Okay, baru boleh jawab. Baru boleh jawab soalan ni. Macam mana kita nak kira? Kita nak cari bilangan murid, betul? Jadi caranya, kita ambil berapa jumlah gula-gula tu? 9,
130 bahagi dengan 11. Sifir 11, korang kena hafal juga. Kenapa sampai sifir 12? Okay, so sifir 11, siapa yang hafal, okay lah. 9 boleh bagi 11 tak? Tak boleh. 91 boleh bagi 11 tak? Boleh bagi tak? Dapat 88, betul tak? Siapa yang hafal tu tahulah. Okay, 88 sifirnya sifir 8. 1 tolak 8, tak boleh pinjam orang depan. So dapat 1, 11 tolak 8 akan dapat 3. 8 tolak 8 dapat 0, tak tulis pun tak apa. 3 turun ke bawah. Okey, 3 turun ke bawah. 33 bagi 11 dapat tak? Berapa? Ha, cepat jawab. Sifir 11. Sifir 11 sifir yang paling best. 33 bagi 11. Tak ada orang jawab ke? Tak apa sifir 11 ke? Just 830, alah. 3, okey pandai, bagus. So 3. Okey, cantik. So 33, tem atas tolak bawah ada baki tak? Tak ada, kosong. Kosong turun ke bawah. Kosong. So kosong bagi 11 boleh tak? Tak boleh. Kosong. So jawapannya adalah 830 orang murid. Okay, siapa yang jawab ni? Oh, okay, good, good, good. Siapa yang jawab ni? Tahniah. Tahniah yang cuba. Kalau salah pun tak apa, kita belajar. Right? Jadi cikgu nak bekalkan korang dengan dengan latihan. Dengan latihan ni korang boleh korang boleh buat betul-betul. Nanti waktu exam dapat betul semua. Nak? Siapa nak betul semua? Angkat tangan. Siapa nak betul semua? Waktu exam. Tak ramai eh? Tak apa. Jadi cikgu cabar korang buat soalan. Soalan Fakrul Anwar, why? Oh, they raise hand, okay, good. Okay, cikgu cabar korang buat soalan. Semua soalan yang kita buat tadi, yang mana tak jawab lagi, kita jawab sama-sama. Jawab sama tak? Awak jawab sebagai homework lah. Jawab sama-sama buat apa ni? Okay, buat sampai dapat. So, homework awak di muka surat. Ini book C. Cuba check. Sama tak? Sama tak? Ini book B ke book C? Book C? Muka surat apa ni? Terlalu lah. Bahagi. Surat 21. Sama tak? Sama tak? Year 5, tolong cakap. Yang year 5 cakap saya sama. Tulis year 5 sama. Kalau year 4 cakap year 4 sama atau tak sama. Okay. Siapa yang tak ada buku, cikgu akan tangkap gambar. Cikgu akan upload masuk dalam Facebook. Nanti tengok kat Facebook. Soalan kita upload dalam Facebook, nanti tanya ayah. Ayah nak tengok soalan kat Facebook boleh? Nanti ayah bagilah. So, sabar. Book B, page 22 hingga year 4, year 4 tolong reply. Year 4 cakap, saya year 4, buku sama. Cikgu nak tahu. Sama eh? Sampai muka surat 23, 24. Buat semua eh? 25, okey? 25. Sampai muka surat 25. Year 4 buat apa? Apa hal? Sekejap eh? Okay, surat 25, buat semua. Siapa berani dia berjawab semua. Siapa yang nak betul-betul berjaya kena jawab soalan ni. Okay. Ain Suraya, book B, book C ke BTC? TC? TC ke? Cikgu cek eh. Ain Suraya, year berapa eh? Year 4 ke? Year 5? Oh, book C lah. Book C. Sorry. My apologize. Book C. Ini book C. Year 5. Year 4 tengok. Buku sama tak?
Saya rasa sama je buku. Tolong, tolong, tolong year 4 cakap. Saya year 4, buku saya year 5. Maksudnya sama ke Khadijah? Nak dengar suara Khadijah lah. Buat apa buksi? Buksi bang. Tak sama? Ain Suraya year 4 ke year 5? Lima belas? Apa yang lima belas? Lima. You five. Okay, sekejap. Saya nak cakap dengan Ain Suraya sekejap. Ain Suraya, hello? Yeah. You are from year five ke year four? Five. You're year five and then your book, see? It's not the same as ours. Is it the same? No. Soalan tadi. Sama tak? Tak sama. Tak sama? Tak. Kenapa? Sebab ni year 5 tau. Book C. It's okay, never mind, never mind. We will upload the question in the Facebook lah. So kalau ada printer, print, jawab, nanti tak akan ambah. Okay, semua okay semua? Siapa lagi tak sama ni? Ini Syira. Fakrul okay? Buku sama tak? Fakrul pula, oh tu nama ayah awak eh. Nama siapa? Dia tak tahu. Siapa lagi tak sama? Inshira? Inshira, Inshira. Inshira ya berapa? Inshira tolong reply. Saya nak tolong korang ni. Inshira, tak ada mic eh? Okay, ya. Yeah. Saya guna mic saya. Oh, sorry, sorry. Book C, year 5, page 21 ke? Yes. Page 21. 21 yang ni. Cikgu tulis 22 lah kat sini. Start daripada sini. Okay. You understand? Okay. For those, dia punya soalan lain. Soalan lain, nanti tengok kat Facebook. Minta kat ayah, ayah nak tengok Facebook lah. Nak tengok soalan. Okay. Nanti kalau ada printer, boleh print. Tulis jawapan. Okay. Kalau tak ada printer, ni lah jawab kat kertas kosong ya. Nanti cikgu semak, okay? Semua okey? Siapa ada siapa nak cakap ke? Ada apa soalan lagi tak? Je ke? Ya, inilah 22 hingga 25 lah. Muka surat 22 hingga 25. Je file. Saya pun guna nama ayah saya. Okey, okey. Year 4 muka surat apa? Okey, year 4 nanti tengok kat Facebook. Cikgu upload kat Facebook. Okey? Zemi okay? Alright. So I think that's all for today. Thank you so much for your cooperation. You guys deserve to be successful lah I think. Sebab korang semua cuti-cuti pun belajar. And orang-orang cuti selalu relax-relax tapi korang belajar. Jadi cikgu rasa kejayaan memang milik korang. Okay? Kejayaan memang milik korang. I think that's all for today. Thank you so much. Okay? All the best. Okay, nanti makan dengan family, okay, salam kat ayah dan mak. Alright, nanti tengok kat Facebook, cikgu upload question. Dan juga nanti korang post jawapan kat sana. Bila nak hantar, by sebab soalan banyak, cikgu bagi sampai esok lah. Alright. Thank you so much everyone. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.